So, Datuk Azalina, awak cakap kat saya tadi, rest ipsa locita, let the facts speak for themselves. Saya jawab, quad erat demonstrandum. Dah dibuktikan hujah saya. And I've demolished your Attorney General statement. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan selamat datang ke episod ke-67 Keluar Sekejap sama dengan saya KJ Dan saya Syaril Hamdan Tapi sebelum tu Syaril uh, maybe just on a light note uh, how have you been? What have you been doing? Syaril sebelum ni berada di Perantauan Saya di Perantauan minggu depan pun uh, akan beberapa hari insyaAllah di Perantauan hmm. uh, urusan kerja tapi good to be back and doing KS live and Yeah. in person So Syaril Uh, hari ini 19 hari bulan, hari hmm. ahad. semalam saya berada di Johor, Johor Bahru. Dan saya dijemput oleh Johor Women's League ataupun JOL untuk menghadiri satu event. It was a walk, JOL Butterfly Walk. Uh, in conjunction dengan 18 hari bulan November, United Nations World Day for the Prevention of and Healing from Child Sexual Exploitation, Abuse and Violence. Okay. Uh, isu yang sangat-sangat serius dan mungkin satu hari nanti kita akan ada segmen yang panjang untuk bincangkan isu ni uh, berkenaan dengan uh, penderaan seksual terhadap kanak-kanak so, 18 November tiap-tiap tahun uh, it's a un day uh, okay. hari sedunia dan isu ni isu yang Syaril, saya rasa kalau ada ranking jenayah saya rasa antara jenayah yang paling keji sekali adalah jenayah uh, seksual terhadap kanak, kanak lah. Betul? Uh, I think for me. Hmm. Dan we've made some strides tetapi kita satu perkara yang saya telah pun diberitahu daripada NGO dan aktivis pertama dia adalah kesedaran um, sebab kita masih lagi tak bincangkan benda ni, tabu. Yang kedua, kita tak ada cukup education untuk bukan hanya kanak-kanak tetapi dewasa juga to look out for the telltale signs that they have been abused. Yeah. Dan yang ketiga, to make it a safe uh, process untuk membuat laporan itu biarlah satu proses yang uh, accessible dan selamat. Kadang-kadang yeah. intimidated nak pergi buat laporan polis tidak ada dewasa yang bersama dengan mereka dan sebagainya. So, I think I felt you know, strongly that's something that we should just flag. Ya, yeah, no, thank you for that. Saya pun kena akui saya tak tahu apa telltale signs. Ya. Yeah. Uh, so, something saya sendiri kena read up and get smarter on. Ya, yeah. and also uh, pendidikan kepada kanak-kanak berkenaan dengan boundaries, berkenaan dengan apa yang appropriate, apa hmm. yang tak appropriate. Uh, mungkin kita satu hari nanti kita akan ada... Dengan pakar uh, lah. Dengan proper makar. segment with yeah. a, with an expert on that. Uh, in other news, Cheryl, um, Kita semalam ada penamaan calon... ...di uh, pilihan raya kecil Kemaman. Hmm. Uh, big names. Uh, calon daripada PAS adalah Dr. Samsuri. Mm -hmm. uh, pernah menjadi MVP keluar sekejap. Dan calon daripada Barisan Nasional adalah... ...Tan Sri Raja Effendi, bekas Panglima Katan Tentera. Ya. Yeah ada apa-apa yang Syaril nak em cakap sebenarnya ni? Belum cukup panas lagi PRK ni mungkin dalam episod-episod akan datang kita lebih dalam mengupas cuma yang saya nak sebut nampak jelas bahawa PAS mahukan Dr Sam dalam parlimen. Ya. Adakah itu maksud yang lebih besar membawa maksud lebih besar calon dan menteri dan sebagainya itu yang dilontarkan beberapa komentator but I think that's a observation. Tapi secara mungkin soalan daripada saya dalam keadaan politik hari ini hmm. Uh, penting ke pilihan raya kecil kemaman ni? Uh, Dia tak akan mengubah apa apalah ya. di, di, di parlimen. Tetapi dari segi message daripada keputusan nanti. Masalahnya kerusi ni tak contested langsung bagi saya lah. Unless there's a big surprise. You think Jadi uh, is, uh, kemenangan besar untuk PAS lah. Kemenangan untuk PAS. Jadi kalau kalau tidak kemenangan besar, maka message ...bahawa ada sesuatu yang tak baik dalam Perikatan Nasional. Tapi anyway, my point is, I think most people assume PN wins. Hmm. And so kalau PN menang pun nak kata ini adalah message tentang kekuatan PN pun tak... ...sebab benda tu kerusi selamat kan untuk mereka. Yeah. Okay, kita pergi kepada benda lain. Yeah. Dan uh, saya nak... Uh, perkenalkan. Tak payah perkenalkan lah oh. sebab dia bukan tetamu khas tapi dia collaborator. Collaborator. Dia rakan, <laughs> rakan keluar sekejap. Tidak lain tidak <laughs> bukan Dr. On Kan Meng. Uh, hi Kan Meng. Hello. Ya, yeah, once again. <laughs> Terima kasih atas jemputan ni sekali Kali lagi. yang ketiga Sekali lagi ya. Kami okay, saya nak tanya soalan Baru-baru ni Parlimen hmm. Dikejutkan Negara dikejutkan Dengan kenyataan Yang telah pun dibuat oleh Yang Mohamad, Saudara Wan Ahmad Faisal Ahli Parlimen Macang hmm. Yang mengatakan bahawa Dalang Di sebalik Ahli-ahli Parlimen Daripada Perikatan Nasional Menyatakan Mengistiharkan sokongan Kepada Yang Muhammad Datuk Sianwar PMX hmm dalang dia, mastermind dia adalah seorang yang diberikan nama Datuk Botak. Are you Datuk Botak? Uh, categorically, no. Ini adalah denial yang memang... Uh, uh, strong uh, saya bukan datuk botak kerana saya bukan datuk uh, dan uh, saya rasa gambar telah menunjukkan bahawa orang tu tak sehandsome saya <laughs> okey terima kasih jelas yeah. ong kian meng bukan datuk botak okey yeah. Share. Let's go. Ya, um beberapa perkara yang kita nak sentuh setelah episod se sebelum ini. Impact KJ. Impact PM masih di sana ataupun on the way balik saya tak pasti. On the way balik. mana balik balik balik. Yep. Yep. Um saya lihat uh, liputan berita menunjukkan yang paling yang paling viral adalah kenyataan beliau di hadapan Presiden Joe Biden berkenaan dengan isu Gaza dan Palestin. Hmm. Uh, yang um, ada klip video dalam social media beliau sendiri. Walaupun audionya belum lagi cukup kemas tetapi memberikan isyarat bahawa uh, PMX nak menunjukkan ketegasan negara Malaysia. So I think that was fine. Um, 63 bilion tak silap saya yang diumumkan. So China hari itu 170, ini 63. Banyak lagi trip in between dah puluh-puluh. How much is realized, kita tak tahu. Tapi skrip yang samalah setiap kali keluar akan mempamerkan kemampuan untuk mengumumkan uh, pelaporan. pelaburan. Ya. Yeah. So, Tetapi, just hmm. quick one for me, um, on optics, saya nampak Presiden Singapura berjumpa dengan uh, Tim Cook. Tim Cook. Tim Cook adalah ketua pegawai eksekutif kepada Apple. Yes. Um, saya ada dengar ura-ura. Maybe Kian Ming as an insider, the most insider of the three. Patutnya saya dengar kita jumpa dengan Mas Elon. Mas Elon. <laughs> tak Elon jadi, Musk. Eh. Elon Musk. I thought that was like the main thing that you know everybody was talking was the worst kept secret mm. in Malaysia. <laughs> that PMX nak jumpa dengan Mas Elon. Dan so, itu akan jadi photo op yang, yang terbaik. Terpaling uh, apa? Terpaling uh, menahan diri lah. Ya, menahan, ya, tak menahan diri lah. tak terpaling menahan diri. so. Tapi kenapa tak jadi? Eh? Yeah. So Kian Meng Kalau just betul. nak bagi background kepada semua Kian Meng dulu adalah timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Now it's called Pelaburan Whatever, whatever hmm. MITI lah Miti, Miti. MITI, masih lagi MITI uh, So APEC ni biasanya adalah MITI punya show lah Ya uh, Menteri MITI akan handle APEC APEC hmm. adalah Asia Pacific Economic, Economic Cooperation hmm. Satu kumpulan negara-negara Serantau Asia Pacific Betul uh, Berkenaan dengan uh, kerjasama Berkenaan dengan ekonomi Dan juga pelaburan Dan perdagangan Um So dengan pengalaman sebagai timbalan menteri, how was APEC this year dan macam mana prestasi perdana menteri kita? Walaupun prestasi yang viral adalah political, mm -hmm. tetapi on the economic front. Mm, saya rasa dari FDI yang telah diumumkan, yang penting sekali uh, bukan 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 uh, Tesla dan uh, Mas Elon, tapi uh, Envonix, satu battery, battery. maker mm -hmm. yang uh, ini juga telah disiarkan uh, sebagai kenyataan akhbar oleh Maida. Uh, dan ini menunjukkan bahawa ekosistem bateri uh, terutamanya untuk EV di Malaysia ni makin bertambah dengan Samsung SDI uh, dengan EV dari dari negara China dan saya rasa mungkin ada banyak lagi yang ingin uh, datang ke Malaysia mungkin termasuk termasuk uh, Tesla uh, dan saya dimaklumkan bahawa uh, Menteri Komunikasi dan Digital Fami Fadil uh, kawan baik uh, Syaril <laughs> <Charille. okay>, okay. uh, <laughs> <Charille, laughs> mengunjungi factory di Fremont, California. Dia jumpa Mas Elon? Uh, tak, tapi saya rasa komunikasi itu dengan uh, orang yang uh, bertanggungjawab di sana, termasuk right hand man of uh, Elon Musk ni memang ada di sana. Dan hmm. saya rasa itu mungkin akan uh, menyebabkan, memberi rangsangan yang yang lebih kuat untuk uh, Tesla melabur lebih di Malaysia. Bukan nak Men mempertikaikan, Menteri Komunikasi berjumpa dengan Izzet Mostaling ke? Uh, mungkin... Kedua-dua pun ada... OG ada you just happen to be there. <laughs> <laughs> <M> <laughs> mungkin itu juga... Uh, sa salah satu alasan. Yeah. Uh, tapi saya rasa... Uh, a bit weird that... Uh, that Zafro wasn't there. Uh, tapi... Tunggulah. Tunggu menteri di balik uh, dulu. Yang apa... Bateri punya... Pelaburan apa syarikat tu? Enbonics. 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 Ya, yeah. yeah. Just yeah. nak apa... Terangkan kepada pendengar... Kian Meng. Uh, pengalaman ni So... Pelaburan yang diumumkan Enbonics tu... Dia bukan happen overnight, dia bukan PM pergi sana lepas tu benda tu jadi. Yeah. Dia benda ni pre cook lah. Dia yes. dia kena masak sebelum dah PM sampai. Dan bincangkan untuk uh, untuk jadi, sekian masa. So kita yeah. kena bagi konteks kepada pendengar bukan sebab PM pergi tiba-tiba dia nak dia, dia dah Betul. dah ta buat ta uh, tapi ada rancangan. tumpang glamour sikitlah. lah Dia uh, yeah. dia <laughs> <Yeah. They, laughs> pluck the fruit. Dia <laughs> <up. laughs> yeah. the fruit. Ya, yeah. yeah, tapi itu ada pengumuman yeah, pengumuman yeah, pengum baik. Ya, pengumuman baik. Apa lagi yang menarik daripada EP? Bagi saya walaupun ada sedikit Uh, macam miskomunikasi ataupun komunikasi yang tak begitu telus ataupun jelas uh, on the sidelines of APEC Indo-Pacific Economic Framework pilar 2 3 4 telah ditandatangani explain uh, sikit ada empat tiang ataupun pillar Pilar satu ialah trade perdagangan Pilar dua adalah uh, supply chain Pilar tiga adalah clean economy Pilar empat adalah fair trade ataupun tax dan anti corruption jadi untuk pillar 1 untuk trade ia memang menjadi satu tiang yang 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 sensitif kerana ia adalah sesuatu yang binding dan untuk uh, maklumat uh, pendengar semua IPF ataupun Indo-Pacific Economic Framework ini adalah satu approach yang baru yang diambil oleh uh, negara Amerika Syarikat di mana ia bukan satu FTA ataupun free trade agreement uh, perdagangan apa uh, perjanjian bebas uh, tetapi it, it, ini adalah satu persetujuan yang tidak ada macam binding seperti FTA tapi, tidak mengikat lah. Ya, uh, tidak mengikat. Dia bukan macam TPPA. Ya, betul. Hmm. Ataupun CPTPP. Tapi untuk Pillar 1, it was said to be binding. So, oleh kerana beberapa sebab termasuk uh, domestic politik, uh, keadaan domestic uh, politik domestik di Amerika Syarikat, Pillar 1 was not signed. Okay. Tapi Pillar 2, 3, 4 telah ditandatangani uh, di dan ada beberapa unsur uh, di sana yang uh, Malaysia mungkin boleh mendapatkan manfaat termasuk Uh, you know, accelerator program termasuk capacity building. Tapi kita masih lagi tunggu details. Boleh explain kepada pendengar Adakah Indo Pacific Framework Economic Framework ni satu usaha strategik daripada Amerika Syarikat untuk mengembangkan pengaruh dia berbanding dengan China? I ini adalah sesuatu yang dibentangkan oleh Biden Administration untuk menggantikan TPP. Ya. Yeah. Ya. Yeah, kerana Amerika Syarikat dia buat keputusan tak join TPP. Ya. Yeah, dan. Uh, Uh, situasi uh, politik domestik di Amerika Syarikat sekarang ni memang tidak mengizinkan. Ya, yeah. yeah. uh, Ken Ming, uh, berkenaan dengan China dengan Amerika ni ada satu perjumpaan bilateral yang high profile hmm. antara Presiden Joe Biden dengan Presiden hmm. Xi Jinping. Hmm. Uh, sebelum ini beberapa bulan yang lepas keadaan tegang. Hmm antara Amerika Syarikat dan China bukan hanya dari segi geopolitik tapi ekonomi juga dari segi sekatan perdagangan dan sebagainya adakah perjumpaan ini akan mengurangkan suhu yang tegang ni ataupun Saya rasa ini? ia akan meredakan sedikit sebanyak... dan juga ada high level visit di antara Blinken dan Janet Yellen pergi ke Amerika Syarikat dan Wang Yi pun ada pergi ke Washington DC tetapi saya rasa long term conflict tu memang akan berterusan Uh, dan uh, akan tumpu kepada sektor ekonomi. Ya. Yeah. Um anything else on APEC? Or can we move. No, on? I uh, just just a, uh, one one thing on APEC. I mean, uh, uh, biasanya masa APEC ni uh, ada perjumpaan multilateral, mm. antaranya perjumpaan ramai-ramailah. Ramai-ramai yeah. jumpa, mm. lepas, dinner, tu, lepas tu uh, dinner, yeah. lepas tu leader punya retreat dan dia akan ada country statement dan uh, Datuk Sri Anwar sebagai Perdana Menteri menyatakan kenyataan negara. Saya tak pasti kenapa kenyataan negara negara selain daripada Amerika tak dapat liputan. Sebab yang PMX pun dia... Ambil uh, dari TV. Uh, TV. TV. Ya, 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 ya. Kita pun tak tahu apa negara-negara lain cakap. Kita hanya tahu apa yang yang PMX cakap. Uh, that was a bit weird. But anyway, um, there was quite... It was quite noticeable. Agak... got. Uh, agak obvious yang tidak banyak bilateral uh, mesyuarat bilateral yang diadakan oleh uh, Biden sebagai tuan, rom, tuan rumah mesyuarat Apa bilateral dia jumpa ni Jokowi? so hmm. bilateral mesyuarat bilateral ni adalah bilateral satu antara satulah Biden jumpa dengan uh, seorang lagi pemimpin Jokowi met uh, Biden in the White House hmm. in Washington a couple This of fall, days yeah. uh, dua hari sebelum mereka pergi ke San Francisco but Jokowi got the meeting Mm. So dari segi optik ni, of course kita bangga lah sebab PMX dapat nyatakan benda tu dalam uh, leaders retreat ataupun perjumpaan multilateral. Tapi Jokowi said it in the in the White House. So dari segi mm. optik tu uh, agak kemas lah, how how the Indonesians uh, did it. Um, other people who got bilateral meeting, saya tengok uh, kepada jadual uh, Joe Biden. So you can go to the White House website, you can actually see his His uh, schedule. So apart from the Jokowi meeting, he met of course Xi Jinping. He had a uh, he had a photo op dengan President Yoon daripada Korea Selatan dan juga Kishida, Prime Minister Kishida. And then he had a meeting with Prime Minister Obrador. So to be fair to PMX, hmm, important in Singapore, takde tak tak some some of the other countries takde lah. So it's not a big uh, omission. Uh, bukanlah satu uh, perkara yang yang agak luar biasa. Um, tetapi I guess dari segi impact lah Dari segi impact Jokowi had that impact of Of doing it Dan saya rasa mungkin Tak ada photo op bersama dengan uh, Macam uh, Those uh, What what do you call it In diplomatic terms Macam uh, tet a You know On the side um, ah, ah, Macam itulah ah, ya. uh, Perbincangan uh, di, di Di pinggir yeah, Di pinggir Side line Tak ada eh Macam dengan tak Biden. ada Tak ada photo op macam tu. Saya pun yeah. tak nampak yeah. Tapi yeah. saya pun tak nampak Biden banyak uh, Side line picture dengan Uh, mungkin Biden tidak tahu siapa yang dia bercakap dengan. Mungkin ini berkenaan <laughs> dengan apa yang sekarang ada di Amerika Syarikat di mana approval rating untuk Biden uh, lebih rendah ber uh, berbanding dengan Trump di beberapa swing state. Hmm. Dan satu isu yang uh, sentiasa dibangkitkan ialah uh, usia Biden dan uh, apabila dia uh, buat uh, percakapan pun tak begitu lancar. Yeah. Cara tengok tak dia punya exchange dengan Jokowi masa Jokowi cakap dalam White House yeah. berkenaan dengan Palestine Jokowi read in English I might mm -hmm. add it was yeah. unusual because Jokowi doesn't really speak in English publicly um Then dia cakap pasal <laughs> Palestine panjang lebar. Lepas tu Jokowi, I mean Biden jawab kata uh, climate change sebab tadi dia keluar daripada kereta panas. <laughs> ya, <Yeah. laughs> yeah. mungkin tu salah satu sebab kenapa ada approval rating macam tu. <laughs> oh, or maybe he's cleverer than we think he is. Yeah. Mungkin, Sengaja. Juga, Sengaja. mungkin juga. Mungkin juga. Yeah. Mengelakkan isu yeah. yang yeah. sensitif. Dia, yeah. Satu lagi, um, footage yang menarik masa perjumpaan dengan Xi Jinping Xi Jinping bawa kereta dia sendiri yeah, so biasanya bila Presiden Amerika Syarikat masa Obama datang sini saya Menteri Pengiring dia bawa dia punya Cadillac hmm. uh, The Beast The Beast, the beast yes. dia bawa kereta so as a projection of power hmm. Xi Jinping bawa kereta dia I can't remember what the brand it's called Hong, Yi or, Hong Tao or, Hong or something it's a, it's a Chinese uh, luxury brand lah so okay. dia bawa kereta dia sendiri dan dia tunjuk Biden kereta tu Biden, dia, dia buka dia, dia buka pintu hmm. so Biden tak nak masuk Biden tengok Oh, that's nice <laughs> <laughs> Kalau dimasukkan nanti yeah, approval yeah. rating dia <laughs> drop. Anyway, yeah. So, anything else on eBay? Hmm. Ada deklarasi Golden Gate tapi saya rasa kandungan tu tak begitu hebat. Hmm. hmm. Yeah. Ini mungkin lawatan keluar yang terakhir, uh, yang besar untuk PMX pada tahun 2023 ni. Ah uh, COP 2023 Oh, yeah. Sorry, just COP in Dubai, yeah. yeah, yeah so Dubai. COP in Dubai. That's his last one for the year hmm. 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 Uh, uh, kalau tak silap ada satu lagi persidangan Jepun-ASEAN uh, is a important uh, meeting uh, kalau tak silap is hmm. a important anniversary okay. untuk uh, uh, Jepun dan ASEAN yeah. <laughs> ada kritikan uh, daripada setengah pihak bahawa banyak masa yang diluangkan oleh Perdana Menteri di luar negara tapi I guess to be fair depends on the impact lah Uh, dan kalau impact bagus, maka tak ada masalah. Mungkin itu yang kita nak bincangkan. Sebab, sedar tak sedar, KJ semalam uh, hari ini, 19 November hari kita rekod ini adalah setahun anniversary uh, kekalahan di Sungai Buloh dan kekalahan di Alor Gajah. Dan juga tamatnya pilihan raya umum ke-15. Sorry to remind oh, you of that. Yes. <laughs> that move I, we moved on, we moved on. One, one year, year felt, has passed. I felt a pang of sadness this morning. <laughs> <laughs> saya tak sedar yang hari ini ulang tahun kekalahan kami. Kekalahan <laughs> saya di Sungai Buloh. But I, I felt sad this morning. No, I'm not no, Sama-sama so like. yeah, no, ingat gambar tu. KJ tu. Uh, dalam uh, selipar, oh, yeah, yeah, uh, yeah, yeah, macam cornering. Yeah. <laughs> Lihat jauh ke depan. Yeah, yeah. Well, it's the anniversary of the election. Election yes. happened on November. Yeah. And yeah. kita akan oh, buat oh, mungkin oh. satu episod kita bincang lebih mendalam lah tentang prestasi hmm. kerajaan setelah tahun. Tapi mungkin preview, uh, I thought it would be interesting to talk about satu, salah satu isu yang membelenggu mungkin adalah soal uh, cabinet reshuffle. Hmm. Uh, sama ada ia berlaku atau tidak berlaku. KJ Kiaming, apa pandangan setelah setahun KJ saya tahu mulu-mulu macam teragak-agak sebab nak bagi masa tapi dah lebih kurang setahun adakah perlu kepada satu reshuffle yang lebih mendalam selain menggantikan Allahyarham Salihuddin so sebelum tu mungkin kita bincang sikit kenapa dan dalam keadaan apa Perdana Menteri melaksanakan rombakkan kabinet. Sebab ini soalan asas. Orang pun nak tahu apa sebenarnya istimewa sangat dengan Rombakan kabinet ni sebab dah lantik menteri. Kenapa tak kekalkan menteri itu saja dan dalam keadaan apa dibuat Rombakan kabinet. Saya nak tarik perhatian Kian Meng dengan Syaril dan juga pendengar kita kepada apa yang baru ni telah berlaku di United Kingdom. Perdana Menteri Rishi Sunak telah pun membuat satu rombakan kabinet yang agak mengejut Setahun sebelum di, perlu diadakan pilihan raya di uh, UK dibuat rombakan kabinet antara lain beliau telah uh, menggugurkan Setiausaha dalam negeri ataupun menteri dalam negeri Suella Braverman dan uh, telah menggantikan beliau dengan menteri luar James Cleverly dan tempat James Cleverly ini yang yang paling mengejutkan telah diisikan oleh seorang bekas perdana menteri David Cameron. Bapak kepada referendum Brexit dan dia kalau pendengar dan penonton masih lagi ingat dia telah letak jawatan selepas dia kalah Brexit. He made a surprise return to government. Uh, dia bukan ahli parlimen tapi dia akan ambil tempat di House of Lords macam senat kita lah untuk menjadi menteri luar. Dan uh, menteri luar di United Kingdom ni adalah salah satu daripada uh, the great officers of state hmm. ataupun uh, menteri-menteri yang paling kanan lah dalam kerajaan. Reason Rishi Sunak buat ni sebab dia tahu pilihan raya tak lama lagi nanti dia kena kuatkan kedudukan dia. Suella Braverman sebagai menteri yang undermine dia yang keluarkan kenyataan-kenyataan yang sangat-sangat bersayap kanan yang sangat-sangat ekstremis terutamanya terhadap demonstrasi pro Palestin dan sebagainya dan Sunak nak melihat bahawa beliau dapat reclaim center ground Uh, supaya konservatif parti diterima bukan hanya oleh uh, traditional voter bank mereka tetapi juga oleh uh, general public uh, dan uh, beliau nak tunjuk bahawa beliau adalah seorang yang ada keyakinan diri dia tak ada masalah kalau bekas perdana menteri dilantik sebagai seorang menteri dalam kabinet uh, he is that self confident that he is um, not uh, threatened. Uh, not threatened by having David Cameron in the cabinet so to show that he's a man of action a man of uh, great confidence so dalam kes united kingdom dibuat sebagai satu impetus untuk kuatkan diri untuk expand appeal kepada center ground dan untuk prepare for the general election itu konteks uh, UK dalam konteks Malaysia ni kan Meng... saya nampak bahawa cabinet reshuffle kali ini adalah disebabkan dah setahun Dua tahun. Walaupun saya rasa setahun ni agak singkat. Normally saya rasa dua tahun lah mm -hmm. adalah satu masa period yang munasabah mm -hmm. untuk kita tengok. Tetapi antara sebab seorang perdana menteri mungkin nak mempertimbangkan rombakan Kabinet adalah kekosongan dalam hal ini datuk Salahuddin punya kementerian masih lagi kosong. Armizan memangku, tapi memangku ni dia tak ada kuasa, tak ada political capital yang sama Betul. lah. Satu. Uh, yang kedua, bukan hanya keperluan, adalah dari segi prestasi dan juga sentimen. Kita tak boleh tolak reality bahawa sentimen terhadap tim PMX ni kalau tak PMX ni, tapi tim PMX ni agak negatif sekarang ni untuk membawa kepada sebab rombakan kabinet untuk memberi satu fresh impetus. Betul. Bahawa I'm listening. You think the team sucks and I'm going to do something about it. Shake it out. What do you think? Oh macam menu. Mm. Macam Manu. Ubahkan Tapi kena buatlah kan jangan teragak-agak. Tapi tak jadi macam menu. Tak ke mana. David Cameron ni dia belajar kat sekolah mana? Saya dah lupa. Oxford, is it? Ah ya. PPE, is it? PPE. Ya, sorry yeah. Yeah, No, just just want to remind myself. Tapi sebelum saya menjawab soalan tu, Okey, saya nak tanya. Masa pak lah. Jadi perdana menteri ada juga beberapa rombakan kabinet dan saya rasa uh, ada beberapa faktor yang uh, under consideration seperti bukan saja prestasi tetapi uh, juga kabinet post mungkin ada yang perlu diberi satu promosion promosi ada uh, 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 mungkin ada internal politics di dalam beberapa parti what, what do you remember from any of those episodes so biasanya akan melihat kepada prestasi sudah pasti ada kalanya perlu uh, dinaik pangkat so bila nak naik pangkat of course uh, kita pilih mana yang dah perform kita akan bagi kementerian yang lebih kanan kadang-kadang dibuat rombakan politik saya tak ingat zaman Pak Lah dibuat ataupun tidak selepas pemilihan parti so setiap parti dalam kerajaan akan buat pemilihan so obviously kalau you have a new leader in the party ataupun new Central Committee dalam parti di mana ada beberapa uh, ahli politik yang mendapat kedudukan yang tinggi. Betul. Then the party leader may go to the Prime Minister hmm. and say, Sir, saya perlu kepada satu rombakan. Hmm. Dan party hmm. leader itu sendiri akan cadangkan kepada Perdana Menteri dan Perdana Menteri akan kata, Okey, ini munasabah sebab you are coalition partner kepada saya hmm. dan you dah ada naik Presiden yang baru hmm. dan naik Presiden yang lama mungkin kalah. Takkan saya tak reflect benda itu sebab kekananan politik itu juga uh, penting. Uh, dan uh, yang ketiga mungkin uh, dari segi figura-figura uh, tertentu. So sebagai contoh ini bukan rombakan tetapi ini selepas uh, pilihan raya 2008... ...di mana uh, kita telah hilang majoriti dua tiga. Antara sebabnya ada orang kata sebab in, in, in impetus ataupun momentum reform itu dah kurang. So uh, Pak Lah pada masa itu bawa masuk Zaid Ibrahim kalau uh, hmm. kan mengingat sebagai guy who is going to do the judicial appointments commission telah uh, apa uh, memberi ex grasia payment kepada hakim-hakim yang telah dilucutkan oleh tribunal di bawah uh, Tun Mahathir dan sebagainya. So itu juga adalah consideration. Hmm. Jadi untuk rumbakan kabinet yang saya rasa mungkin akan uh, terjadi pada tengah Januari tahun depan, ini saya rasa info ni agak-agak lah agak, agak. <laughs> bagilah mereka yang uh, sedang pegang jawat kentang cabinet tu a bit of time enjoy Christmas dan sebagainya enjoy the end of the year holidays hmm. opi yang <laughs> baik eh I think <laughs> yeah, yeah, <laughs> yeah. Uh, bagi saya kalau kalau Tun end mungkin it kan was after raya yeah. so kita selalu ada those days lah this uh, this thing saying that Tuan M will only do it after Hari Raya. Ah, okay, hmm. okay. So you can celebrate Raya. Yeah. <laughs> okay, bagi saya, saya rasa ada beberapa jawatan yang yang penting yang perlu diisikan. bukan saja uh, jawatan uh, yang uh, telah di, uh, yang sebelum dipegang di oleh uh, Datuk Seri Ayub, tetapi uh, Menteri Wilayah Persekutuan. Uh, maybe something that has been forgotten by many. Tetapi sekarang PMX ada tiga kementerian PMO. Uh, MOF dan juga Kementerian Kewilayahan yang telah dimasukkan uh, diserap oleh JPM. Uh, saya rasa ada banyak isu yang uh, khusus kepada wilayah persekutuan termasuk uh, development dan juga pembangunan di Kuala Lumpur yang perlu di uh, diberi tumpuan dan ini mungkin satu jawatan yang perlu diisikan. Uh, dan uh, dan bagi saya yang terpenting sekali ialah uh, jawatan Kementerian Kewangan kedua. Ya. dan uh, mungkin kita boleh bincang menteri bicara. kewangan kedua. Ya. Ya. Hmm. ya, KJ. um sebenarnya kita dah lama cakap tentang MOF2 ni. Um dan saya rasa ramai penonton dan pendengar boleh faham kenapa kita merasakan penting untuk diisi kekosongan itu uh, supaya tidak membebankan sangat uh, perdana menteri dan kerja-kerja dan tugasan MOF itu boleh dibuat sebahagiannya oleh MOF2 uh, ataupun menteri kewangan 2. Sebelum ni kita cakap tentang siapa yang kita rasa sesuai ke je tapi mungkin kali ni kita cakap tentang sifat-sifat ataupun ciri-ciri hmm. yang akan membuatkan seseorang hmm. itu sesuai memegang untuk menjadi jawatan. MK tu. Yes, untuk menjadi MK tu. What do you think? Saya, saya rasa nombor satu mesti ada pengalaman dalam uh, ekonomi. dalam ekonomi dan juga sedikit pengalaman dalam pentadbiran kerajaan. Hmm. Jadi so, technical competence, technical lah. competence dan ad, kalaupun tidak pernah serve dalam kabinet sebab kita nak buka bagi saya lah, kena buka juga kepada mungkin mereka yang bukan politician. Hmm. Tapi ada pengalaman pentadbiran dalam konteks kerajaan, dalam konteks Malaysia. Jadi kalau pernah pegang jawatan dalam GLC misalnya, hmm. saya rasa itu... Exafrol, Wahid. Yes, dan, so yeah, that, that yeah. qualifies hmm. lah for hmm. me. So itu mungkin salah satu dua sifat dan ciri yang saya rasa penting. Apa lagi kerja rasa penting? Saya rasa satu sudah pasti technical competence. Yang kedua, Syaril yang sama penting adalah political acumen. Hmm. Kalau orang tu ada technical competence, maknanya dari segi technical, dia dia pandai, dia cekap. Tetapi dia tak ada kemahiran politik nak jawab soalan di parlimen sebagai contoh nak menjelaskan dasar kerajaan, terutamanya dasar ekonomi kerajaan kepada rakyat dan juga kepada ahli-ahli parlimen dan juga kepada kepimpinan politik. Susah juga hmm. sebab dia tak boleh jadi teknokrat semata-mata. Yes. Sebab kalau dia betul-betul nak bantu PM dan meringankan tugas PM, dia juga kena jadi orang yang jawab di parlimen, engage dengan stakeholders, hmm. Political economy. Kita jangan yeah. sebut economy. It's a political economy. Maksudnya pengurusan ekonomi ini... ...berlaku dalam konteks kerangka politik. That's yeah. Itu maksud political economy. Jadi kalau tak ada seorang yang mempunyai political acumen... Ataupun yang kemahiran perlu dihormati politik, oleh political class juga. Ya. Yeah. Right? Yeah. I mean uh, boleh dapat teknokrat yang, yang sesuaikan ya. diri. Hmm. Uh, saya bagi contoh tadi Zafrul is a good uh, hmm, case... Good yang, yang, ...yang mana yang baik. datang daripada bank... Yeah. CEO CIMB tetapi telah menyesuaikan diri dengan cepat. Ya. Dan orang pun tak rasa dia ni kekok dalam politik, uh, boleh jawab, boleh hmm. mingle, uh, hmm. boleh uh, stakeholder engagement. Yang baik. Was was good, right? Hmm. So, I um, I I think that that's important. Ya. That's important, yeah Satu lagi kerja mungkin ialah ada kepercayaan PM. Suka tak suka, kena ada technical of competence. Course macam gigi kata mesti sesuaikan diri dengan konteks politik tapi lebih mikro daripada itu somebody that the PM trusts. Boleh hmm. uh, yani bekerja sama dengan PM. Boleh kerjasama dengan PM. Hmm. Maknanya uh, seorang yang PM rasa let's be honest lah bukan satu ancaman politik kepada hmm. dia. Uh, dan boleh melaksanakan perancangan PM tapi juga seorang yang kalau dia tak bersetuju ataupun ada idea tertentu boleh beri pandangan itu pada PM tanpa PM rasa bahawa ini adalah Mainan politik ataupun hmm. ancaman politik. Satu lagi mungkin uh, uh, my 30,003 30, rule lah. 30,003 30, rule ni dia boleh ada pemandangan 30,000 kaki. Hmm. Dan dia ada pemandangan 3 kaki. Hmm. Uh, so dia bukan hanya 3... Uh, puluh ribu kaki dia dia tengok daripada atas saja dia tak boleh detail oriented dia cakap headline saja dia baca ucapan dan teks yang disediakan oleh pegawai <laughs> dan you know hmm. they cannot grasp the detail hmm. T uh, tetapi dia dia boleh ...dari segi the big picture dia faham strategic context yang besar dan dia boleh pergi tiga yeah. kaki three foot dia yeah. boleh dia boleh cakap soal the minutia of the tax code uh, apa apa kesan kepada perubahan kepada SST dan sebagainya hmm. so that that's also important. Ya, yeah. and and but but Cheryl, coming back to the technical competence dan pengalaman saya nak tambah satu lagi lah. Sebab dalam konteks politik hari ini penting untuk calon ini juga datang daripada within the political arrangement lah. Maksudnya, kalau diambil daripada luar, hmm. uh, daripada political walaupun dia ada political acumen, saya rasa mungkin sebab sekarang ni nak nak memperkukuhkan dis kerajaan perpaduan antara PH dan dah kuat sangat dah ni yeah, betul. ada banyak sokongan. Kukuh <laughs> semua. Tak tahu silap. Tapi better dia datang daripada from within lah. From within lah. Within from within, lah. Kian Meng, what do you think? Uh, saya rasa ada beberapa lagi uh, ciri. Ciri. Iaitu mesti boleh mewakili negara dengan baik di persada antarabangsa hmm. international representation di yeah. uh, mungkin di IMF di World Bank yeah. dan sebagainya uh, dan satu lagi ialah saya rasa tidak ada conflict of interest dari segi korporat ataupun tidak ada kes di mahkamah hmm. uh, That one is uh, hmm. Sure. Yeah. <laughs> that used to be the minimum standard. Uh, I yeah, that. yeah. <laughs> yes, I, I'm just putting out there. Saya sure. rasa ini juga adalah ciri yang penting. Yalah. Yeah. No what? Hmm. Saya terfikir-fikir lah. Siapa sebelum ni saya apa? Memang banyak promote datuk Jogani ni dan saya masih lagi promote datuk Jogani. ni. Walaupun dia bagi tahu saya jangan promote saya uh, kuat sangat sebab bila you promote saya tak jadi tak jadi jadi liability, tak, tak jadinya, <laughs> jadi liability. So I, saya tak tak cakaplah nama dia lagi sebab yeah. saya tak nak dia jadi jadi liability kepada Dato Joe you know who fits the bill I, I think I know who fits the bill uh, saya I rasa think... ada ramai no, nama yeah, yang ada kita ada akan sini. dengar nama-nama tu tapi ya. saya rasa mungkin somebody here fits the bill uh, sebelum <laughs> sebelum kita pergi ke ke nama tu mungkin saya boleh cadangkan beberapa nama dulu oh, uh, <laughs> Saya beri beberapa contoh. Dari senarai saya, ialah dari senarai menteri dan timbalan menteri. Okay, let's go to first. I want to hear your view. Saya nak dengar pandangan Syarif dan juga KJ. Rafizi Ramli. Menteri Ekonomi. Ada pengalaman. ada Hubungan dia dengan PM itu terlalu tense. Dia competitor. Dia macam to see the D strap. Emerging power. Okay, kamu baik. Kita semua hmm. uh, saudara Nick Nazmi. Hmm? I like him. Kompeten. Hmm. Yeah. Yeah, seorang yang uh, telah membuktikan bahawa dia adalah seorang menteri yang berprestasi. Does PM trust him? Yeah, but I think he set a good course at uh, NREC. So Actually, I, think, yeah, that's a better I, I, reason why not. You know, I would Kerana, like him yeah, to, to, itu to satu kementerian yang penting, NRCC. not to finish off lah, but to see it through. Malah yeah, okay, Gaming ada dengan uru-uru lah. Kadang-kadang uru-uru ni tak boleh percaya bahawa ada kemungkinan NRCC tu pun boleh dirombak. Di saya hmm. rasa kalau boleh, jangan lah. Kerana saya oh, yeah. think, yeah. I think, so it's, I think it's doing it a good job lah. Okay. Yeah. Uh, Tunggu Zafro, seorang yang memang ada pengalaman, He's that. done it and he's got two years on the clock. dia dah buat dan dua tahun lagi dia dah tamat. Masalah Zaf, dia ada shelf life. Yeah, dua, dua tahun lagi So kena ada orang Yang boleh pergi runway Sampai pilihan raya lah Kalau dia last that long Okay uh, Kalangan timbalan menteri Ahmad Mazlan <laughs> <Sorry>. <laughs> Kenapa ni Ahmad Mazlan adalah Timbalan kementerian kewangan sekarang? <laughs> Apa masalah ni <laughs> tak Ada masalah Saya tak tahu okay. kenapa KJ gelak. Ke kenapa KJ ada respon Seperti itu Satu saya idea nak, yang cukup hebat <laughs> I'm not on the same. Okay uh, uh, Saudara Steven Sim Bagaimana not known tak, tak sangat dikenali dari segi kemampuan teknikal ekonomi saya yakin dia ada tapi hmm. tak tak nampak tapi itu ketara ha, tak okay. nampak cintong i i think kalau figura itu datang daripada parti DAP misalnya dia kena individu yang mencerminkan satu budaya progresif yang tidak sinonim dengan PH 1.0 Kalaupun dia pernah memegang jawatan dalam PH 1.0, tetapi imejnya lebih meluas daripada itu. Dan, tidak dal terikat Dalam, dalam pemikiran uh, setengah orang Dia dah lekat dah Dia punya image uh, DAP di Kementerian Kewangan ni adalah Guan Eng dengan <laughs> okay. Tony Paul. <Puah>. Yeah. You <laughs> okay. laugh, you laugh. Okay. Okay. laugh. Ya, yes. <laughs> yeah, uh, kerana saya juga ada senarai yang ke kedua ialah senarai MP yang uh, tak memegang apa-apa jawatan. Datuk Jogani ni uh, tadi um, dah dibincang. Yeah. Uh, uh, my former boss Lim Guan Eng um, hmm. Yeah. Has, has mm. cases. Mm. Yeah. Jadi, dari sektor korporat... ...saya ada juga beberapa tansri kat sini. Tansri Hassan Marikan. You've done your research about the competition mm. clearly. <laughs> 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 uh, saya rasa ni figura yang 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 memang... Saya rasa kalau lah. dia nak, dia dah ambil. Ataupun yeah. kalau PM yeah. nak bagi, dia Sa dah bagi dah. Saya rasa 100% uh, Hassan Marikan untuk makluman uh, pendengar... ...adalah bekas ketua pegawai eksekutif Petronas. Yeah. Seorang so, yang dipercayai oleh PM. Seorang so yang technically competent. Dan sekarang ini ada pengusi kepada majlis penasihat Kepada uh, Kewangan, Kewangan dan saya rasa Tan Sri Hassan is comfortable having that advisory role Tan Sri Wahid Omar uh, bekas CEO Maybank dan juga ada pengalaman di kabinet yeah, Tan Sri Najib maybe hmm. kalau dia nak buat lagi um. yeah but done it also I mean done it Tan Sri Azman Mukta, Kazana Managing Director bagaimana? Hmm, possible ada yeah. ada Uh, traction dengan sektor korporat I dan tahu pentadbiran negara juga. Hmm. I don't know. I mean, mintik wang yang dua ni kena ada orang yang decisive lah. <laughs> okay, okay, you know. okay. Uh, Tan Sri Sharil Riza, former EPF CEO, uh, oh. sekarang Chairman di yeah. di uh, Axiata. Di yeah. mana? saya rasa sangat bagus. That's a great name. Yes. That's a great name. Yes. yes. Yeah. Botak yeah. juga. Eh, botak juga. Yeah, yeah, yeah. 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 Seorang yang steady. Yeah. Uh, yeah. Akan buat kerja dengan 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 uh, steady yeah. dan tidak akan Dan EQ dia bagi saya yes. agak EQ tinggi. Bagus. EQ baik yeah. bagus. Baik. Yeah. Yang But tidak akan mengancam. So can we talk about the other botak? Ah, uh, seorang lagi Tan Sri Wan Taufik ah. bagaimana? Wan uh, Taufik. To... Petronas. Oh, Pet oh, Petronas. Oh, ini Tengku, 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 Tengku Taufik. Tengku Taufik. Tengku Taufik. Tengku Taufik. Yeah. EQ pun baik. Doing good job on Petronas I think. Yeah. Okay, uh, saya nak tanya uh, list yang keempat tu bekas MP uh, yang ada uh, pengalaman dalam uh, ah, kerajaan. Number one on my list, ya, kadi Jamaluddin. ludi. You know, I'm not trusted <laughs> not not by not trusted DPM, by DPM <laughs> fighting with half the cabinet. You know, I don't think it's a good idea. So dan lagi yang yang mungkin Not former minister, deputy, but memang tahu apa yang telah berlaku di di Kementerian Kewangan. Saudara baik kita semua ni, Tony Pua. Former Political Secretary, Lim Guan Eng. Yeah. Bagaimana? Dia, dia nak turunkan handicap dia. <laughs> Handicap dia, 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 dia di, di golf ha, Sehingga dia sampai tahap ah, handicap kosong ah, Dia tak akan balik politik rasa. Ah, ah, so. Ya, yeah, Sekarang handicap dia lebih kurang 9 atau 10 Kuat kuat, kuat, kuat. Ha. Ya. Okay okay ya, okay. ya. Yeah, yeah. tu tu senarai saya Okay ya. Yeah. Okay. So coming back to <laughs> pusing the up longest up satu yeah, yeah. round about. Yeah. So ni first, ni penting. No, okay. Penting. Yeah. Soalan yeah. pertama uh, Kian Meng, uh, mm -hmm. kalau esok PM call, kalau, kalau, Hypothetical. Okay. Eh saya nak awak jadi menteri kewangan kedua. I know you have a job at Taylor's University <laughs> sebagai pengarah program PPE kat sana. Okay, okay. But is it yes or no? Uh, saya akan menjawab dengan uh... please lah. Okay, okay. Baru-baru ni kita uh, kita bertiga ada peluang untuk makan malam dengan uh, bekas menteri luar Singapura dan George You. Hmm. Dan uh, satu soalan yang KJ telah uh, lontarkan kepada beliau ialah sama ada beliau diberi peluang untuk menjadi calon uh, presiden di Singapura selepas dia kalah pilihan raya di 2011 di uh, kerusi Aljunied GRC. Uh, jawapan beliau ialah saya sanggup mencalonkan diri sebagai backup jika tidak ada calon yang lebih sesuai. Itu adalah jawapan saya. Saya sudi menjadi backup. <laughs> kalau semua nama yang... yang kami sebut. Saya rasa sebut semua kan? nama yang saya cadangkan tadi... sebahagian besar lebih berkelayakan berbanding dengan saya. Ya, tapi kalau the call comes... then uh, jawapan Open saya... Open duit lah, terbuka lah. Ya, terbuka. terbuka. Dan, uh, Wah, I mean, katanya. look. I, you are a good friend of mine. But I, saya rasa tak perlulah you... Uh, apa bertawaduk sangat, undersell yourself. Because, okay... Dari segi technical competence, you have it. Okay, You served as deputy minister of MITI, you have a postgraduate degree, uh, you studied economics. Dari segi political acumen, you know, you left politics on a high, tak ada siapa yang uh, gaduh dengan you, <laughs> macam saya. Uh, and then dari segi pengalaman, uh, ada... Dan satu lagi, tadi kita bincang tentang parti DAP. I think Kiam okay, Ming merupakan simbol uh, kepada DAP yang baru. Jawapan saya sama, saya terbuka dan uh, saya sudi jadi backup kepada sesiapa yang yeah. kalau senarai tadi tak tak muncul. Yeah. Kalau dapat, jangan lupakan KS dan datang <laughs> lagi buat kali keempat, kelima, ke enam dan seterusnya. It's a long shot, it's a long shot. Tapi saya rasa to be serious, uh, memang uh, blue BMX... Lah. Perlu mengisikan jawatan ini... Kerana kita semua tahu... You in cabinet... you were economic advisor to the PM... Uh, saya pun... Uh, telah... Uh, di Kementerian Kewangan... Setika masa dengan... Uh, Lim Guan Ning sebagai... Uh, pegawai khas... It is a very taxing... Yeah, Sure... Sure... Yeah. Um, Kameng... Just last... Pasal cabinet reshuffle ni... Kenapa dia mengambil masa yang... Lama sangat... Nak... Okay... Forget about rombakan besar lah... Nak isi jawatan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Allahyarham Almarhum Dato Sri Salahuddin Ayub itu pun tak boleh nak buat dan I mean let me explain this mm -hmm. huh? dia punya uh, pilihan sebenarnya tak banyak sebab it's amanah si ya yeah, betul dan bapa beramai yang daripada amanah ni mungkin ada dua amanah ni uh, saya rasa keahlian dia pun 10 orang kot <laughs> so berapa ramai saja yang dia boleh okey dr zul adli mungkin amin mujahid sebagai senator mujahid mujahid timbalan, timbalan presiden hmm. itu je yeah. so apa masalah dia uh, mungkin pmx nak buat rombakan bersama yeah. dengan uh, orang lain di uh, sana orang, orang lain dialihkan sikit ya ya Yeah. Okay, internal party politics ataupun kita nak tunggu kepada yang di Agung yang baru? Ah, don't buy that argument. Kenapa perlu tunggu? Uh, yeah, doesn't make sense. Sebab ini keputusan Perdana Menteri. Ya, yeah. yeah, dia sembahkan kepada mm. uh, Agung of course dan mm. angkat sumpah depan uh, yang di Perdana Agung. Tapi lantikannya adalah Perdana Menteri, yeah. uh, progressive Perdana Menteri. I throw one name in, natu asni. For? For something in cabinet. Wow. Hmm. Yes. Um, saya rasa kawan-kawan saya di DAP pun memang suka. No. suka dia uh, semasa dia menjadi menteri MB. besar di Johor. MB. Yang yeah. prestasi yang baik. Okay. Any any, any other names just while we on cabinet reshuffle? Hmm. Tapi your DAP guys. Ah uh, saya rasa ini saya tuju kepada apa yang dikatakan oleh uh, Anthony Lok di mana beliau kata di konvensi DAP di Perak uh, kalau ada menteri di DAP yang tidak perform dengan baik dia sudi mencadangkan gantian so itu adalah pendirian uh, setiausaha agung DAP sebelum kita break uh, saya nak just letakkan klip sebab klip ini akan diklipkan dan dimasukkan dalam media sosial untuk pendengar dan penonton kita kalau anda ada seorang seorang saja nama yang perlu digugurkan daripada kabinet tulis komen di sini. Oke, okay, take a break. Ya. Yeah. Selamat kembali ke episod ke-67 Keluar Sekejap sama dengan uh, Syaril Hamdan, Ong Kian Meng dan saya KJ. Kita dah bincang APEC, kita dah bincang rombakan kabinet. Sebelum itu last isu yang kita saya lah saya nak bangkitkan isu ni dan saya mengalu-alukan pandangan daripada sahabat-sahabat uh, saya. Ini berkenaan dengan GEG ataupun uh, Generational Endgame rang undang-undang mengawal uh, merokok dan juga aktiviti merokok dan demi kesihatan awam. So kita diberitahu finally bahawa ...peruntukkan GEG itu dalam rang undang-undang. Rang undang-undang ini sebenarnya rang undang-undang yang besar. Kian Meng pun tahu. Dulu saya bawa rang undang-undang yang pertama ke parlimen yang lepas... Uh, ...untuk mengawal... Uh, bukan hanya rokok tapi vape juga sebab sekarang ni tak ada kawalan terhadap vape selepas liquid nikotin digugurkan daripada senarai di bawah akta racun oleh Dr Zaliha Menteri Kesihatan pada bulan Mac so sekarang ni tak ada kawalan terhadap vape vape boleh dijual kepada siapa saja tidak ada kawalan undang-undang ke atas penjualan vape dan ini adalah satu keadaan yang sangat uh, sangat unfortunate dan sangat-sangat membahayakan dan memudaratkan kesihatan awam nak luluskan undang-undang ini untuk menutup kelompongan uh, keadaan di mana vape boleh dijual tanpa sekatan, ada rang undang-undang. Dalam rang undang-undang itu ada satu peruntukan GEG Generation and Game yang dibuat di New Zealand dan kenali sebagai Smoke Free Generation yang akan dibuat di United Kingdom uh, dan diumumkan oleh Rishi Sunak. Kenapa ini penting? Saya akan sentuh nanti uh, di mana tak boleh jual vape ataupun rokok kepada sesiapa yang lahir selepas Januari tahun 2007. Maksudnya kita akan tutup habis penjualan rokok dan juga vape kepada generasi yang lahir forever. Maknanya selepas tu dia tak boleh beli lagi dah. Mereka yang hari ini lahir sebelum 2007 boleh terus beli dan boleh terus isap rokok. Ini tidak sentuh dan memberi kesan kepada perokok hari ini, perokok yang sah. Di atas usia yang dibenarkan. So dua perkara, dua perkara. Perkara yang pertama, perkara yang mudah. Saya just nak throw it out and get it out of the way. Uh, menteri yang tidak berkaitan, Menteri Pelancongan. Sebab saya petik nama dia. Dia cakap saya Menteri Kesihatan yang paling gagal dalam sejarah uh, alam semester. Okay, tak ada masalah. Saya terima um cuma dia kata saya telah gagal membuktikan kaitan antara merokok dan kanser dan ini adalah satu kenyataan yang bahaya ini adalah kenyataan yang menafikan berpuluhan-puluhan tahun bukti sains dan juga bukti daripada dunia perubatan yang telah pun establish sebagai fakta bahawa merokok cigarette ada kaitan secara langsung dengan kanser. Dan malangnya sekali, dah tiga hari kenyataan itu dibuat oleh Menteri Pelancongan, Datuk Sri Tiong King Singh. Dan sampai hari ini, tidak ada kenyataan daripada Menteri Kesihatan. Menteri yang dipertanggungjawabkan untuk menjaga kesihatan awam, Dr. Zaliha Mustafa, untuk menyanggah kenyataan daripada Menteri Pelancongan. Saya, mungkin benda yang yang orang rasa remeh tapi bagi saya benda yang tidak remeh tidak boleh ada seorang menteri yang berjawatan dalam jemaah menteri yang boleh keluarkan kenyataan yang sewenang-wenangnya dan begitu uh, terang dan nyata sekali menafikan satu fakta sains perubatan dan perkara itu tak diperbetulkan tak ditegur tak disanggah oleh menteri kesihatan guys you want to add anything on that part saya rasa ini memang sesuatu yang mengejutkan kerana apabila saya dengar bukan kali yang pertama kerana sebelum ni di parlimen yang sebelum ni pun Datuk Seri Tiong pun ada mengeluarkan kenyataan yang yang sama tetapi sekarang dia bertaraf menteri jadi saya rasa sebagai seorang menteri kesihatan yang bertanggungjawab ataupun yang lain di kementerian kesihatan perlu di, di diberi kuasa untuk mengeluarkan statement untuk menjelaskan isu ni Ya, yeah. Cheryl anything on that? Um, saya rasa prestasi PMX akan suka tak suka akan berkait dengan prestasi kabinet dia. Dan apabila ada ahli kabinet yang cakap benda mengarut uh, dan tidak ada tindakan balas bukan hanya oleh Menteri Kesihatan tapi oleh PMX sendiri, it doesn't reflect well on him. Jadi saya rasa uh, selain daripada point GEG, point Uh, yang yang saya tahu KJ nak terangkan selepas ini. Tapi kalau ada orang macam tu dalam kabinet and you let him go wild just because... I don't know. Dia yeah, tak suka ya. saya. Tak suka KJ sebab... Uh, kena ada wakil daripada parti tertentu dalam Sarawak dan tak nak leceh, tak nak pening kepala, cari pengganti. Dan uh, again, Malaysia sekali lagi terbukti keadaan sekarang adalah negara berkompromi. A country of compromises and not of principles. Okey. So saya tak perlu panjang lebarkan benda itu. Saya harap Menteri Kesehatan sekurang-kurangnya ataupun Ketua Pengarah Kesehatan lah, dapat menyanggah perkara tersebut. Sebab bahaya bila kita biarkan hmm. seorang yang bertaraf menteri cakap benda yang mengarut, cakap benda yang menafikan sains dalam perkara ini. Saya tak nak personal tentang hal ini. Uh, saya just nak cakap bahawa ini memudaratkan kesihatan awam. Okey, kita pergi kepada... GEG itu sendiri. Saya tahu ada pro dan kontra GEG. We had this conversation with Kian Meng. Sebelum itu, saya nak jawab sedikit. Semalam, lewat malam, I don't know why, uh, Saturday night keluar statement ni daripada Peguam Negara uh, bertarikh 18 November dan kenyataan media tu sebut nama saya dalam tajuk menjawab kenyataan media yang dikeluarkan oleh Khairi Jamaluddin yang disiarkan dalam portal Code Blue bertarikh 14 November Uh, dan dalam portal New Straits Times bertarikh uh, bertarikh 16 November saya basically kata pendirian uh, AG peguam negara dan juga jabatan peguam negara daripada dulu kata tidak ada masalah dari segi constitutionality of the GEG ya yeah? dia kata uh, rang undang-undang itu teratur ya yeah? dia kata mungkin boleh dicabar di mahkamah oleh orang tertentu yang kata uh, perkara ini boleh dicabar dari segi constitutionality tetapi tak pernah disebut dalam ulasan daripada Jabatan Peguam Negara bahawa ini bercanggah dengan perlembagaan. Sedangkan kenyataan yang dikeluarkan oleh Peguam Negara semalam menyatakan bahawa saya nak baca, jabatan ini menegaskan bahawa jabatan ini pada setiap masa secara konsisten telah memberikan pandangan undang-undang sejak 2022 bahawa peruntukan berkenaan dengan generasi penamat ...Generation Endgame yang diperuntukkan di dalam rang undang-undang... ...kawalan produk merokok demi kesihatan awam. Nama undang-undang tersebut boleh dicabar di mahkamah. Betul. Boleh dicabar di mahkamah. AG's Chamber memang sebut perkara itu. Tapi benda itu normal. Undang -undang, Mana-mana undang-undang boleh dicabar di mahkamah. Itu tugas mahkamah. Tugas mahkamah untuk interpret sama ada undang-undang itu... ...unconstitutional ke tidak. Bukan tugas AG. Tapi di sini kata... Boleh dicabar di mahkamah kerana bercanggah dengan perkara lapan perlembagaan persekutuan memandangkan peruntukan itu mewujudkan layanan undang-undang tidak sama rata antara mereka yang lahir selepas Januari 1, 2007 berbanding dengan mereka yang lahir sebelum itu. So, dalam kenyataan tersebut, dia kata boleh dicabar di mahkamah. Yes, okay. Itu memang standardlah. Uh, Easy chamber dalam apa-apa rang undang-undang yang yang baru dia akan kata ada kemungkinan benda ni boleh dicabar di mahkamah termasuk lompat parti ya termasuk lompat parti kita ambil maklum kita ambil maklum sebab the constitutionality kan kerajaan buat the constitutionality of the law is established by the courts not the advice of the attorney general okay but it's established by the courts not by a press statement saya sebut ni sebab dalam semalam lepas keluar kenyataan ni menteri undang-undang Azalina telah tweet res ipsa loquitur let the facts speak for themselves. Let it speak then. then. Show then, the facts. Then, right? then dia, dia, letak ni. Okay, let the facts speak for themselves. Saya ambil, yeah. saya ambil ya, uh, Hands up daripada jawatan kuasa pilihan khas yang ditubuhkan. Kian Ming lagi, masih lagi ingat, saya bawa untuk bacaan pertama, Concerns <coughs> from the AP yeah. amongst others. Yes, Dr. Kelvin Lee. Dr. Kelvin kata, KJ, yeah. can we bring it to select committee sebab hmm. ada peruntukan yang terlalu draconian, hmm. Not really this issue, other issues. Denda dan ya, sebagainya, betul, ya. denda. So kita bawa. Kita bawa dalam jawatan kuasa pilihan khas. Dan saya nak cakap verbatim ya. Saya yang cakap ni Hansard boleh didapati dalam website parlimen. Saya yang cakap, tuan pengusi itu saya lah. Saya pengusi kepada jawatan kuasa. Ahli-ahli yang berhormat, saya sebenarnya ada satu lagi pembentangan yang ringkas daripada PUU. PUU ni siapa? PUU ni adalah penasihat undang-undang. Daripada Kementerian Kesihatan Malaysia, penasihat undang-undang ni pegawai daripada mana? Adalah pegawai daripada jabatan Peguam Negara Attorney General. This is your own officer who said this in the Special Select Committee, and I'm about to read what he said because you cloaked misleading statements malam that you were consistently saying that. Rang undang-undang ini, peruntukan GEG ini bercanggah dengan Perlembagaan Persekutuan. So I read exactly what your officer said. Saya cakap, this is the constitutional position. I think most of us here understand that it is not a violation of any constitutional right. Dan saya jemput Tuan Yang Zaimi, pegawai undang-undang KKM, iaitu pegawai daripada Jabatan Peguam Negara. Tuan Yang Zaimi bin Yang Ghazali, penasihat undang-undang Kementerian Kesihatan. Terima kasih pengusi bla bla bla. Okey. Saya pergi kepada perkara yang paling penting lah. Sorry guys, take take a bit of time. Dia banyak sentuh untuk uh, part yang pertama berkenaan dengan isu perkara lima dalam Perlembagaan Persekutuan iaitu kebebasan individu, the liberty, personal liberty. So dia dah bagi hujah. Datang kepada perkara 8 sebab statement uh, ni AG ni adalah berkaitan dengan perkara 8, bercanggah dengan perkara 8. Yang disebut verbatim daripada pegawai AGC, isu yang kedua ialah berkenaan dengan perkara 8. Sama ada GEG ini yang terpakai kepada individu yang lahir pada 1 Januari 2007 dan seterusnya bercanggah dengan perkara 8 Perlembagaan Persekutuan menyebut equality All persons are equal before the law and entitled to the equal protection of the law. Atau dalam teks bahasa Melayu, kesamarataan. Semua orang adalah sama di sisi undang-undang dan berhak mendapat perlindungan yang sama rata di sisi undang-undang. Artikel atau perkara 8 ini telah disentuh ataupun dikupas dalam banyak kes di peringkat mahkamah persekutuan. Okey, sekali lagi saya dengan bahasa mudah. Sekarang ini EG kata bercanggah dengan perlembagaan persekutuan kerana ada undang-undang yang lain. Untuk orang yang lahir selepas 27, ada undang-undang yang lain selepas 27, maka bercanggah dengan konsep kesamarataan dalam undang-undang. Ini pandangan AG yang ada pada hari ini. ya Datuk Terry Rudin, saya rasa nama dia. Okey, Dia punya pegawai sendiri merujuk kepada satu pandangan yang dibuat oleh no less than Yang Ahmad Arif Tun Muhammad Sufian. Siapa? Allahyarham Yarham Tun Muhammad Sufian. One of the greatest jurists of our country. Lord President of Malaysia. Dan dia sebut dalam kes Datuk Harun Idris, perkara lapan, Perlembagaan Persekutuan secara amnya menjamin hak kesamarataan dan hak mendapat perlindungan di bawah undang-undang bagi semua orang. Namun demikian, Tuan Muhammad Sufian, not your current AG. Hak kesamarataan ini tidaklah terpakai secara mutlak. Maksudnya there are cases where you don't apply. This absolute equality ataupun kesamarataan. Apa dia? Pegawai AG sendiri sebut dalam jawatan kuasa pilihan khas. Prinsip di sebalik perkara lapan perlembagaan persekutuan ...hakikatnya hanya memerlukan undang-undang yang sama... ...terpakai kepada orang yang berada dalam keadaan ataupun kelompok yang sama. Dan bukannya bahawa undang-undang hendaklah terpakai secara sama... ...kepada semua orang dalam apa jua keadaan. When you define a group of people... Macam sekarang ni kita dah define a group of people. Kita dah define a group of people. Sebagai contoh, kita ada akta kanak-kanak yang memang khusus untuk kanak-kanak. Kanun tata cara jenayah yang saya ulaskan sebentar tadi. Bahawa differentiated kumpulan ini disebabkan dah ada undang-undang yang special untuk kumpulan ini, maka undang-undang itu terpakai. Dan Tun Muhammad Sufian kata dalam keadaan tersebut, tidak terpakai soal prinsip kesamarataan yang mutlak. What else? Isu kesamarataan atau perkara 8 ini pegawai AG sendiri telah diulas dalam kes dana harta urus sendirian berhad versus kekatong sendirian berhad. Ini merupakan kes di Mahkamah Persekutuan. Dalam kes ini, Mahkamah turut menyatakan bahawa bagi maksud menguruskan masalah yang kompleks yang berbangkit daripada kepelbagaian hubungan antara manusia yang tidak terbatas, maka badan perundangan boleh membuat pemilihan atau pengelasan orang-orang. Different category yang tertakluk kepada pengoperasian sesuatu undang-undang. Ini bermaksud reasonable classification adalah pendekatan yang biasa dibuat oleh mahkamah di negara kita untuk mengelaskan, mengasingkan bahawa sesuatu undang-undang boleh dibuat untuk satu grup yang khusus dan undang-undang tersebut hendaklah mendapat treatment yang sama kepada kumpulan yang sama tersebut. Jadi, if you are born after 2007, the treatment is the same. And therefore, ia tidak bercanggah dengan perlembagaan persekutuan. Just sikit lagi, guys perkara ini telah pun dirujuk bukan hanya kepada AG punya pegawai Profesor Emeritus Datuk Dr Syad Salim Faruqi, Profesor Madia Dr Khairul Azmin dan juga puan Azlin legal experts Muhammad Tuan Muhammad Zainuddin Omas came to the same conclusion on con uh, constitutionality. Saya nak semua perkara ni disampaikan oleh your officer Attorney General, your officer dalam jawatan kuasa pilihan khas. Dan saya merujuk kepada bahagian pemerhatian, penelitian dan syur jawatan kuasa. Syur jawatan kuasa ini setelah mengkaji, meneliti isu-isu yang dibangkitkan semasa mesyuarat-mesyuarat jawatan kuasa termasuk keterangan daripada AG Chamber punya officer maka jawatan kuasa mengumumkan penemuan-penemuan dan syur-syur seperti berikut bla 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 berkenaan dengan perkara 8 Perlembagaan Persekutuan hak sama rata kesamarataan rakyat Cadangan ini juga tidak melanggar hak terhadap kebebasan diri iaitu hak di bawah perkara lima dan hak kesamarataan yang dijamin di bawah perkara lapan perlembagaan persekutuan. Conclusion dia dalam bol di sini, laporan jawatan kuasa pilihan khas, jawatan kuasa bersetuju bahawa pelaksanaan GEG tidak bercanggah dengan perlembagaan persekutuan selaras dengan pandangan pakar-pakar perundangan termasuk pegawai daripada Jabatan Peguam Negara termasuk your own officer Mr. Attorney General dan my drop moment siapa dia dalam jawatan kuasa pilihan khas tersebut yang telah conclude bahawa GEG tidak bercanggah dengan perlembagaan. Senarai nama di sini. Nombor satu, KJ sebagai Menteri Kesihatan dan Pengurusi. Dua, Aziz. Tiga, Datuk Nizar. Ada Mas Ermiyati, Lukan Isman. Sekarang ini Timbalan Menteri Kesihatan. Dr. Kelvin Yee, penasihat kepada Menteri Kesihatan. Siva Rasa, Dr. Zulkifli, mantan Menteri Kesihatan. Mukris, Daryl. Ada seorang lagi. Yang berhormat, Datuk Sri Azalina binti Osman Said. So, Datuk Azalina, awak cakap kat saya tadi, rest ipsa locator, let the facts speak for themselves. Saya jawab, quad erat demonstrandum. Dah dibuktikan hujah saya. And I've demolished your Attorney General statement. Ini adalah tindakan politik dan bukanlah sesuatu yang consistent on the basis of law. Sorry guys. Tak nak tambah lagi. <laughs> Done. Done. That's good. Yeah. Tunggulah dia nak jawab apa. Okay. Okay. <laughs> Sorry. Are you, no. Are you happy? Are you happy? No, I mean, I had to get it off my chest yeah, because no, sure. Uh, saya rasa tuduhan bila Peguam Negara no less than the Attorney General it's signed off by Peguam Negara bukan Jabatan Peguam Negara. Peguam Negara cakap benda yang misleading macam itu. And then I have all the facts. Dan benda ni publicly available information. Saya rasa tak fair lah. Kecik, mungkin untuk mereka yang tak faham Mungkin ada orang akan persoalkan. Ini adalah peguam negara yang baru yang memberi pandangan tu adalah mungkin peguam negara yang sebelum ni. So how do you explain to people that PUU pendirian tu adalah berdasarkan kepada kajian dan research yang yang kukuh yang mungkin tidak akan berubah dari satu peguam negara ke peguam negara yang lain. Itulah sebab Kian Meng bila kita ada pegawai seperti PUU dia adalah sebenarnya pegawai institusi. Dia bukan pegawai yang menyatakan pandangan pribadi. That is the cornerstone of the function of your legal advisor. Dia adalah pegawai daripada AGC. Dia bukan datang ke jawatan kuasa lepas tu di Google sebelum tu dia kata okay this is the case dan saya bagi pandangan pribadi saya. Dia mesti dah clear dengan dia punya superiors. Saya akan bagi keterangan di jawatan kuasa pilihan khas mewakili AGC Chamber sebagai PUU di kementerian. Namun demikian, Uh, saya sebagai pegawai yang mewakili Agis Chamber di Kementerian Kesihatan uh, dan saya mestilah mendapat kebenaran dan persetujuan daripada AGC sebagai institusi sebab the institution signs off on it. Dan another point guys yang saya terlupa nak cakap tadi, we are a common law country. Yang buat benda ni New Zealand, yang buat benda ni akan buat benda ni adalah United, United Kingdom. Kingdom. Kalau kita tak suka penjajah pun salah satu benda yang kita <laughs> ...mewarisi daripada penjajah adalah our common law system dan sudah pasti di New Zealand dan juga di United Kingdom ada konsep kesamarataan equality before the law dan mereka sanggup untuk buat classification yang baru dalam hal ini so saya tak faham guys kenapa dalam hal ini nak cakap so and every minister is now rushing to hide behind the attorney general dan uh, saya dengar menteri kesihatan pun dah give up dia dah dah kalah di kabinet dah tak boleh nak convince semua kata oh ini KJ pun jangan cakap apa-apa this is unconstitutional only the courts can determine what is unconstitutional do you not have the courage the ambition to try something consequential for public health to try something big and let the chips fall where they may and take it to the courts if anyone wants to challenge this and defend it on that basis this is the height of timidity of capitulation of cowardice sorry KJ Uh, sebelum ni saya masih ingat lagi KJ dan mungkin Syarif pun ada memberi pandangan bahawa uh, Datuk Azalina memang buat kerja dari segi kementerian tu buat kerja dengan cara yang profesional. Tetapi dari sudut pandangan uh, KJ, kenapa beliau membuat uh, so memberi sokongan kepada pandangan seperti ini? Aisha, kena tanya dia. Dan tanya saya. Dan tanya saya. But look kalau dia sebenarnya berkenaan dengan perkiraan lain cakaplah cakap that that is my, saya punya suspicion kan meng this is not about the legality saya dah demolish argument dan PDF daripada uh, peguam negara. Ni peguam negara dulu dia kata Mahyudin PDF ni PDF punya uh, jabatan juga yang DNA ni pun PDF did they go to the select committee now that we're talking about attorney general kononnya attorney general kata nak nak supaya tidak ada perbahasan berkenaan dengan DNA attorney general akan pergi ke jawatan kuasa pilihan khas untuk menjelaskan tak pergi kan so, yeah, anyway I okay think. never mind but You know, since since we are talking about this, this is not the legality. This is something else. Can make DAP also ramai yang tak setuju dengan uh, GEG. Hmm. Don't tell me about it. I've demolished it. There must be some other reasons. Hmm. Saya rasa KJ pun tahu uh, dan uh, pada masa itu saya dan uh, bersama dengan rakan-rakan seperti Dr. Kelvin Yee pun ada memberi pandangan bahawa mungkin ada uh, mereka yang uh, yang uh, membuat uh, mem coffee shop owners, coffee shop traders di kedai kopi dan sebagainya. Mereka takut nanti akan kena denda kerana Uh, pekerja mereka menjual kepada orang yang uh, yang uh, sepatutnya tidak di, dijual, dan uh, itu adalah apa yang dia mereka beritahu kepada parti saya. Uh, uh, what yeah. is your view? Well, okay. uh, saya pun ada terima hujah tersebut hmm. dan hujah kalau itu hujah dia kian meng, then let's talk about it. Hmm. Dan kita boleh bincang soal pelaksanaan, soal uh, tanggungjawab uh, pemilik premis, pemilik penjagaan tersebut. Kalau itu masalah dia dan hmm. kita cakap soal itu kalau masalah ni dari segi kesan ekonomi, dari segi kesan kepada peruncit kecil, daripada tekanan, daripada big tobacco, then then we do it. But don't give me this bogus argument yang benda ni dah disahkan bercanggah dengan perlembagaan. So, so political expediency. Dan uh, then, then cakap lah. Okay, okay. Cakap, cakap benda yang sebenar. KJ, dalam semangat self-reflection setahun dan sebagainya. Uh, on balance, I'm for 4GG. Just put that on record Because I know sometimes you doubt me <laughs> Untuk makluman pendengar Kadang-kadang dalam grup kita orang you Ada babe, ketegangan you support, sedikit you babe. Dah berhenti dah babe okay. Dah berhenti babe uh, But no uh, A serious point Ada apa-apa kekesalan tak KJ tak dapat meyakinkan Bukan hanya the political class But maybe the public Dan mungkin Macam macam kami kan sebut Antara sebabnya Dia orang capitulate In your words Is because They thought it was politically untenable So I'm going to share a secret With you guys and dengan pendengar. My biggest regret. Now. Sebab saya tahu kerajaan ini dah uh, mengalah. Dan juga akan campak GEG ini dalam longkang. Probably because of big tobacco. I don't know. Um, it was a contentious law of course. Dan public punya view berbeza-beza. ya yeah? Berbeza-beza. Ada yang sokong. Ada juga yang tak berapa sokong. Tetapi saya bawa rang undang-undang ni. Lepas tu dia orang kata overzealous lah, draconian lah semua. Lepas tu kita bawa ke jawatan kuasa pilihan khas. We amended it. Semua sign off. Yang apa, <laughs> semua ni yang sign off. Termasuk Kelvin Yee, Siva Rasa, Dr. Zul, Daryl, Mukri. Semua sign off. And saya nak bawa untuk bacaan kedua dan ketiga it would pass because i secure saya dapat persetujuan daripada pembangkang yang mereka akan undi hmm. dan saya kalau saya bawa pada hari yang terakhir parlimen tu saya yakin boleh lepas but and you know again ini secret i suppose then datuk smy sabri pm told me you kalau lepas hari ni pun saya nak bubar parlimen minggu depan so dia takkan lepas dewan negara yeah, takkan diwartakan so bila dimaklumkan begitu saya rasa i thought you know it was pointless hmm. so kalau saya lulus saya dapat kelulusan daripada dewan rakyat pun de parlimen akan bubar dan dia tak boleh di uh, di Bawa. diluluskan hmm. sepenuhnya sebagai undang-undang but i think now having reflected on it hmm. as a moral victory i should have done it sebagai kemenangan moral I should have done it so that dia terikat dia mengikat dan kerajaan hari ini rasa lebih terikat dengan kemenangan moral commitment. tersebut Memang commitment, commitment. Yeah. Yeah. So, you know. but could you have done more you think to win over the arguments or you think you did the best you could of course you know dalam hidup ni kita sentiasa boleh buat lebih baik there's there's always room for improvement you know but um, like i said benda ni bukanlah benda yang yang mudah satu undang-undang yang sangat-sangat consequential dan controversial uh of course could have done better could have done better but um, we are where we are yeah I saya rasa mungkin mesti tunggu sampai yeah. kj jadi perdana menteri yes. uh, dan boleh <laughs> that on a serious point kj saya so, yeah, so... serious i'm serious yeah, yeah I'm sure that too uh, menteri kewangan <laughs> <laughs> uh, on a, on, a, equally serious point, <laughs> saya rasa kerja jangan terlalu down kerana oh. the genie cannot be put back on into the bottle completely. Hmm. Jadi yeah, GEG thanks, ni, thanks. GEG dah jadi satu perbualan thanks. dan mungkin gagal pada kali ini tapi masa depan nanti lebih mudah untuk dihidupkan semula insyaAllah. Yeah. Thank you. Thank you for that. I'm not I'm not down. I'm just pissed off. <laughs> Cheryl, this is a interlude. Yeah. Kerana uh, episode episod kita sebenarnya rakam hampir 3 jam. Dan kita ambil keputusan untuk break dua ataupun pisahkan dua episod. Jadi ini adalah uh, pengakhiran bagi episod 67. Dan episod 68, kita akan bersama dengan Dr. Apuva Sanggi. Ya, kita rakam pada hari yang sama sebab tu kita pakai baju yang sama. Yeah. But we've realised it's too long, so we're going to cut it.